Oh, saya pakai mobile. Term. Root to air config buat apa dah? 1.0.1.3.1. 1.0.1.3.1. Asyik. Okay. Kita buat dekat user 3. User 1, 2, 3. Okay. Saya tak ada user 3 ke? Tak ada kan? User at. Okay. Tak user. User 3. Ya. Saya ada dong. KUID Paging group user 3 plus. Oh, shell. Kita belajar shell apa kan? Ada SH, CSH, C shell, letih C shell, bash, R bash. Okay, so, wait. Saya sebelum saya buat user 3 ni. Mula. Saya install dulu ZSH. Kita pakai shell yang menarik sikit lah. ZSH. Done. Dah siap. Kita akan gunakan untuk user 3. Okay. Clear. Add user 3. User 3. Okay, dah ada ZSH ada sini. Nampak kan? Yang tengah tu kan? Lepas git shell ada ZSH. Git pada shell kan? So, user 3. Masuk saya beri sama je lah. User 1, 2, 3. User 1, 2, 3. Okay, yes. And then dah siap. No. Okay. Kali lagi. Alamak. Sekali lagi. Kejap. Okay. User 1, 2, 3. Okay. User 1, 2, 3. Saya dah ada User 1, 2, 3. Okay. Ini kan. Okay. So that SS saya first time tak ada apa-apa, saya tak nak buat apa-apa, saya quit je lah. Lupa. Ini kan boleh boleh apa zoom kan? Saya ambil queue lah. Tak nak buat apa-apa. Queue. So, kosong macam ni je access. Saya nak install sebelum the time ni, kita main-main dulu. Lalu lah sikit kan? Kita tengok belakang ni. Okay. Oh my ZSH. Dan oh my ZSH. Okay, install oh my ZSH. So, install dah pakai shell, bond shell nampak SH. Bond shell. Copy je. And then klik kanan untuk paste. Enter. Okay. Nah, cantik kan? ZSS. So, kita main dia punya team. Kita random dulu. ZSH. Oh, sorry. Salah.
qui est de SHRC, la monnaie. Apa tuh? Komen. Komen ini sudah tak baca lah, baca ini lah. Random. Oke, okay, data render lho, Pak. Nanti. So, saya komenkan. Saya tak pakai spesifik, saya pakai random. Ah, ini cantik kan? Ah, okay. Kita pakai nama dia. Di pagi ni, di pagi. Pagi hari raya. Okay, so sini kita tukar. Komenkan lagi. Masuk dia di pagi. Oh, ada tanda tu lah. Double quote. Betul kan? Ada double quote lah. Okay. Okay, so saya edit sekali. Edit dulu. Edit dulu. Edit dulu. Up user 3, user 1, 2, 3, okay, user 1, 2, 3, okay, nampak? So, saya dah dapat di pogi kan? Tentu, tentu, tentu. Haa, kan?